Jatuh kita sambung bagian terakhir kita untuk uh, edit wave eh? dan apa dia uh, kali ini kita akan lihat sambungan kepada apa kita bincangkan awal tadi di mana kita cakap ni, aturan impulsif yang kita bahagikan ya eh, kepada tiga jenis yang pertama adalah uh, impuls biasa syarat dia uh, apa impuls biasa yang kedua adalah motif dan yang ketiga adalah diagonal okey jadi impas biasa ni dan juga motif serta diagonal syarat asas tak boleh langgar, lekuk dua tak boleh bawah satu, lekuk tiga ya, eh, tak boleh paling pendek, lekuk empat ini tambahan saya tak boleh bawah lekuk dua. Ha, so ada yang lukis entah apa dia lukis lekuk empat bawah lekuk dua. Itu tak boleh. <gak> aa, itu syarat asas. Manakala Uh, untuk motif Biasa dan juga mot, uh, Untuk impuls biasa dan motif Internal dia Ok Tak boleh bertindih Sini kalau dia tak bertindih itu jadi apa ha, Kalau dia tak bertindih kat sini Contohnya dekat diagonal eh, Kalau dia tak bertindih Itu jadi Impuls biasa Tapi kalau empat dia bertindih di sini Itu jadi diagonal Ok Right. so uh, untuk motif pula tambahan dia lekuk 3 dia punya fibonacci extension hendaklah sampai 1618 kenapa saya buat perbezaan ini di mana impuls biasa ini impuls lah yeah. kita tambah diagram, uh, motif ni sebabnya ingat saya gunakan alien sebagai bahasa cat Okay. kita boleh main dengan internal sebab dalam sistem yang saya guna sekiranya kita melukis indeks mempunyai 1618 ok but pada masa yang sama kita dapati yen P tidak mempunyai 1618 malahan bergerak lebih sideway kita nampak kadang-kadang kan indeks naik ke atas tapi yen pay sideway padahal kita nampak dia punya dia punya apa lekuk 3 tu sampai 1618 sini kita akan main dengan internal dia di mana kita tak nak internal dia ada 1618 jadi pengertian dia ni pengertian yang saya guna pakai ya spesifik kepada kepada sistem market dynamic. Dengar betul-betul yang ni. Internal dia kita tak akan jadikan 1618. Jadi dalam erti kata lain, untuk motif lekuk 3, internal dia pun mempunyai motif yang ada 1618. Internal subwave yang membentuk lekuk tiga hendaklah mempunyai tiga yang ada 1618 itu spesifik ya? itu bukan elite wave ha, itu spesifik kepada cara kita kalau tak ada contoh seperti kita nampak dekat dekat indeks di sini dilihat lihat US 100 eh? di sini lekuk tiga dia mencecah 1618 lekuk tiga dia eh? dalam ni pun ada 1618 kalau ikut lukisan ni tak betul tau lukisan ni saya tunggu orang tegur benda ni tak ada orang tegur Nampak tak kalau kita letak satu, dua, satu, dua, tiga dalam ni sedangkan kita ada pada waktu ni dollar dynamic. Kita tunggu. Galih ke siapa tegur saya tak ada. Lukisan ni tak betul. Tak ada orang tegur. Lukisan ni tak betul. Sebab satu dua, satu dua kat sini tiga uh, dia sampai satu enam, satu lapan. Tapi apa yang kita buat lagi? Dalam ni lagi kita pecahkan. Satu dua, tiga empat. Ha, dia jadi tak sampai satu enam, satu lapan. Maksudnya impuls, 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 uh, motif, motif, motif. Kalau so, kita tengok apa kita lukis US 100, sini tak betul saya tunggu orang tegur tak ada orang tegur macam mana ni sebab 1, 2, 3, 4 dalam ni pun ada 1, 6, 1, 8 maksudnya situ yang dah demik ini lebih 1, 6, 1, 8 tapi tak ada orang cakap ke saya bang lukisan ni salah tak ada orang tegur ni lukisan ni salah lukisan ni tak betul Nabil, Kimi dan juga ni eh, Lukisan ni tak betul Lukisan ni sepatutnya Satu dia kat sini Then internal kita Tak sampai 1618 Faham tak maksud saya? Kita amat spesifik kepada benda macam ni Amat-amat spesifik ada lukisan ni betul. Untuk penggunaan kita dalam market dynamic. Dan lukisan ini okey. Sebelum ni lukisan ni tak betul tau. Saya, saya biar tunggu, tunggu, tunggu. Tak ada orang tunggu. Alih sebenarnya satu di sini sebelum ni. Lepas tu saya alih balik. Nak tunggu orang tunggu. Ha, itu kita spesifik apa itu motif, apa itu impuls biasa, apa itu apa itu diagonal. Ya, perbezaan mengenai fibo itulah dan itulah yang kita guna pakai terutamanya untuk katakan dinamik ha, apa yang menggerakkan pasaran so, kita tahu yang gerakkan pasaran itu dolar kalau dolar indeks tak ada 1618 internal dia ha, jadi untuk motif internal ko 3 hendaklah mempunyai 1618 dan selepas 1618 Bawah dia lagi Ada 1618 kita extendkan lekuk tiga. Nah, itu kunci dia untuk market dynamic. Okay. Itulah struktur impulsif. Di mana uh, setiap uh, apa uh, setiap lekuk ni mempunyai sasaran masing-masing di mana lekuk satu, kita tak tahu lekuk dua retracement sekurang-kurangnya mencecah 38.2 retracement. Kelazimannya lekuk dua adalah lekuk yang uh, apa creeping. Maksudnya lebih daripada 50% Fibonacci retracement lekuk satu. Okay. Lekuk tiga, kalau ada nampak gap, paling senang nak tengok lekuk tiga ada gap. Kalau dekat saham, dekat indeks. Ataupun mother candle. Candle yang panjang. Lebih 30 pip. Kalau dekat currency. Itu lekuk tiga. Dan lekuk tiga, sasaran untuk FIBO paling kurang adalah 618. Untuk analisa 100 uh, FIBO extension. Ataupun kalau motif adalah 1618 dan seterusnya. Okay. Lekuk 4 Untuk motif dia tak boleh lebih 50% Lekuk 3 fibo Adjustment Paling kurang adalah 23.6 Kelaziman adalah di antara 14.6 sehingga 38.2 okay. Jadi untuk tujuan kita uh, uh, apa Sasaran adalah 23.6 sekurang-kurangnya. Apa guna benda ni? Ha, kalau katalah anda sedang lukis dan anda dapati retracement berlaku. Retracement berlaku. Dan dia tak sampai 23.6. Jadi kemungkinan ini akan extend lagi. Dia naik, kita tak katakan dia akan naik dan break. Kita katakan ini akan extend lagi, mencecah 23.6 sama juga lekuk dua tadi 38.2 kita tu lukis dia tak sampai of 38.2 sepanjang ini dan kita jangkakan ini akan extend lagi untuk sampai 38.2 ha, tu tu jadi panduan kita dan lekuk 5 ada tiga cara kira sama, sama ada sama panjang dengan lekuk 1 ataupun um, apa Okay, bila kita ambil fibo retracement 3 kepada 4 Then 1, 2, 3, 6 Sehinggalah 1, 6, 1, 8 Ataupun uh, Dia adalah extension Sepanjang lekuk 3 kepada lekuk 4 6, 1, 8 Itu anggaran Ataupun cara untuk kita menganggar Panjang lekuk 5 Ini banyak guna dia ya? Anggaran fibo ni Contohnya kenapa kita extend kan um, contohnya macam. macam macam minyak minyak okay. kita sedang menjangka oh ni ini correction Sekejap. Okay okey kita sedang menjangka 3, 4, 4 kepada 5. Jadi ingat untuk tujuan analisa, kita jangkakan di antara uh, akan mencecah 1, 2, 3, 6. Okay. Katalah eh, di sini kita ada pegakan 1, 2, 3, 4, 5 dia break tapi tak sampai lagi 1, 2, 3, 6 dan kita jangka kalau setakat selagi RSI dia mempunyai mempunyai divergence kita jangka ini akan extend dan untuk lukis yang ni kita tak akan letak kalau 4 aa, ha, sini adalah satu satu merah sebab kita punya ni tak jauh kita tak dapat gunakan satu minit. Itu tak betul. Sebab jangkaan fibo kita tak jauh. Faham? Katalah kita kita lihat lekuk satu. Ha, itulah, itulah guna fibo punya extend, uh, target. Kita sedang jangka lekuk satu. Ini adalah satu minit. Ini dua minit. Lepas tu berlaku lima lekuk. Letaklah kala apa apa lain. Lima lekuk. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dia break. Ada separation. Adakah kita akan letakkan sebagai tiga? Ataupun kita akan letakkan sebagai tiga Eh, sebagai tiga. Sebagai satu. Ataupun. Satu subminuet. Bagaimana nak tentukan mana satu? Ah, ha, di situlah kita gunakan Fibonacci. Dalam tujuan analisa kita, sasaran minimum untuk Fibonacci extension adalah 100%. Cukup syarat 618. Itulah 100% fibo extension. Jadi okey, saya akan gunakan 618. Sekiranya dia mencecah 618. Okey. Di sinilah kita akan pilih mana satu dan, dan uh, sebenarnya uh, sebenarnya extension ni saya kira tengok kepada dia sampai tak 38.2 eh, 38.2 sebenarnya macam ni kita tarik fibo extension 38.2 panjang ini kalau dia sampai 38.2 kita gunakan satu biru dia tak sampai 38.2 saya akan letakkan satu minit sub minute Kalau kita tak nak lukis yang panjang macam ni. Boleh tak dia jadi? Boleh. Tapi pelik rupa projection kita. Ha, jadi kita akan letakkan dalam kes ini satu biru. Ha, tu dia. Gemoks. Ha. ha. itu itu kegunaan target untuk FIBO ni. Ha, macam dalam kes ini, sebab so kita cuma jangka dia sampai kat sini, jadi internal di sini Adalah satu merah Dan seterusnya Itu, itu cara dia lah Sebab so, itulah uh, All this FIBO punya target Apa gunanya Kita jangka 4 kepada 5 Ataupun kita setanjangka uh, 2 kepada 3 Lain dia punya tempat Sebab so, kalau 2 dan 3 dia jauh 4 kepada 5 tak jauh Ha, tu dia. Korektif terbagi kepada dua jenis. Yang pertama korektif mudah, yang kedua adalah kategori korektif kompleks. Korektif mudah terbagi kepada tiga lagi, iaitu zigzag. 535 kita cepat sikit eh, Sebab nak habis masa eh. Yang kedua adalah flat 335. Flat ada lagi perbahagian dia bergantung kepada kat mana B dan kat mana C ni kalau B ni tak lepas itu adalah flat apa dia ini adalah flat uh, regular lazim kalau B dia terlepas ini adalah expanded ataupun running antara dua uh, expanded atau running tengok kalau C dia lepas A ini adalah running kalau tak sampai eh, Sorry itu, adalah expanded Kalau dia tak sampai Itu adalah running Okay uh, Dan juga Temanya okay. B ni Dia tak belangkawi Bila kita tarik uh, di Fibro retracement kepada A B kat sini tidak melangkaui 1,6,1,6 Maksudnya dia tak lagi panjang daripada A ni ha, Tak adalah dia panjang macam ni ha, Lepas tu kita nak letak B Pelik lah rupa dia Okay, dan dia tidak uh, apa uh, B kat sini uh, dia tidak dia mempunyai divergence dia tidak membatalkan divergence dan lekuk 5 dia punya RSI tu tak tinggi lazimnya flat anda akan nampak bila news tu kelazimannya flat segitiga harga dan juga volume serta momentum juga membentuk segitiga RSI dia bila lukis segitiga, segitiga RSI dia kena boleh membentuk segitiga tak ada Okey. Yang orang sangat takut nak tengok adalah kepada kompleks. Kompleks terbagi bagi dua, iaitu double correction dan triple correction. Sebenarnya dia cuma gabungan. Lama-lama ha, anda lukis, benda ni yang paling simple nak lukis. Mula-mula je susah. Ha, sebab ni banyak lekuk lagi. Bila tengok cat yang berkecamuk, contohnya bila kita lihat uh, cat uh, AUD, NZ, AUD NZD contohnya yang sideway lama memanjang ha, yang macam ni ini lagi senang lukis lagi banyak lekuk lagi senang nak lukis sebenarnya ha, yang macam ni ini lagi senang nak lukis berbanding dengan tak banyak lekuk kalau <laughs> tanya saya lah ni senang nak lukis Ke berbanding dengan benda yang tak ada lekuk langsung sebab itu dalam dalam pemetaan, lagi senang nak memetakan benda yang macam ni. Benda yang, cara dia, anda pergi time frame besar. Bagi lekuk dia lagi kurang. Ha, pergi lagi besar, sampai nampak dia tak banyak lekuk. Pun. Ha, pergi time frame besar-besar-besar dia, dan lagi besar dia lagi simple. Kompleks yang ada triangle Kompleks yang ada triangle Biasanya dia Kompleks yang ada triangle Dia tak membentuk lekuk W Kompleks Triangle tak boleh bentuk yang di depan ni Dia boleh bentuk dekat X Dia boleh bentuk dekat Y Dia tak boleh bentuk W Okay. Dan juga triangle tak boleh membentuk lekuk dua. The whole thing lekuk dua tak boleh. Uh, biasanya triangle nampak dekat lekuk empat. Kebiasaan. Uh, itu cuma, itu, buka, uh, itu bukan syarat. Tapi kebiasaannya lekuk empat. Uh, bila sideway lama, uh, tu triangle. Harga pun menguncur. RSI kena boleh lukis triangle. Kalau Aris I tak dapat lukis triangle, then itu bukan triangle. Okay, dan satu lagi last adalah triple correction. Saya tak gunakan triple correction tapi saya akan map dia dan saya akan tukar balik kepada WXY ataupun bentuk lain. Hmm. Ulang-ulang. Cerita ni ulang-ulang dah berapa tahun dah sebi. Saya pun nak cerita dia dah boring. <laughs> Uh, okay, so triple correction dan masing-masing ni ada target FIBO dia sendiri. Ya. Ha, jadi untuk triple correction masalahnya disebabkan kita menggunakan sequence, triple correction mempunyai lima sequence. Satu, itu sebabnya kita tak gunakan triple correction. Satu, sebab so, kiraan dia, satu, ataupun anda nak kira satu, dua, tiga, ikut arah balik, empat, lima, enam, tujuh, ikut arah balik, lapan, uh, sembilan, sepuluh, sebelas Kiraan ini, kiraan impulsif Sebab itu kita tak map sebagainya Kita akan kirakan dia mengikut WXY. Depend kepada kat mana dia punya stokastik. Kalau stokastik dia lebih rendah di sini, kita ambil macam ni. Kalau stokastik dia lebih rendah di sini, kita ambil macam ni. Tu bezanya kita. Iaitu kita melihat kepada sequence. Sebab so, sequence ni sequen yang, yang sama dengan nombor motif. Lima 9, 13 dan seterusnya itu masalahnya jadi kita tak gunakan uh, triple correction dalam mapping kita alright jadi uh, rasanya itu sahaja untuk kali ini um, apa dia kita akan melihat kepada dynamic kepada korelasi dan um, pembahagian membezakan apa itu dollar dynamic apa itu yen dynamic dan bagaimana memetakan menggunakan Elliot dynamic dynamic berkenaan eh? basically kita gunakan Elliot sebagai bahasa cat. bukan trade jangan trade Elliot pening kepala sebab <laughs> dia, subjektif nak lukis apa pun boleh bergantung kepada anda punya kreativiti dan tak langgar syarat itu Elliot jadi kita masukkan faktor dynamic dan masukkan FIBO targeting untuk nak tahu untuk nak memetakan market. Okey, laporan sistem dan kaki sistem Insya InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu depan. Terima kasih semua. Selamat hujung minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.